Pernah tak anda terfikir apa sebenarnya yang sedang berlaku dengan sistem pendidikan kita? Nampaknya macam setiap hari ada saja cerita baru. Kebangkitan AI, pemansuhan peperiksaan besar, kurikulum negara kita sekarang ni ibarat berada di satu persimpangan yang sangat kritikal. Ia sedang ditekan dari pelbagai sudut untuk berubah. Jadi, dalam sesi kali ini, kita akan cuba fahamkan daya-daya utama yang sedang mencorakkan masa depan pendidikan anak-anak kita. Baiklah, ini dia agenda kita. Mula-mula kita akan tengok kenapa perubahan ni jadi begitu mendesak sekarang. Lepas tu kita akan selam lebih dalam tentang perdebatan antara silibus yang padat dengan pembelajaran yang bermakna. Kita juga akan lihat tentang fokus negara terhadap STEM. Apa jadi bila peperiksaan besar dah tak ada? Dan akhir sekali, macam mana teknologi macam AI dan pengekodan dah mula masuk ke bilik darjah. Jadi, jom kita mulakan dengan gambaran yang lebih besar semua perubahan yang kita nampak ni, ia bukan terjadi macam tu je. Semua ni adalah tindak balas kepada tekanan-tekanan yang sangat besar. Sama ada dari luar atau dalam negara yang memaksa kita untuk tanya satu soalan yang sangat asas. Dan inilah soalannya, kenapa sekarang, kenapa tiba-tiba selepas bertahun-tahun sistem kita nampak macam agak stabil, sekarang ni terasa macam ada desakan yang sangat kuat untuk buat rombakan besar-besaran. Sebenarnya ada tiga sebab utama di sebalik semua ini. Tiga kuasa besar inilah yang sedang menekan sistem kita. Yang pertama, sudah tentulah revolusi industri 4.0 yang menuntut kemahiran digital yang jauh berbeza dari dulu. Kedua, kita ada tekanan untuk bersaing di peringkat global, kita tak nak ketinggalan. Dan yang ketiga, masyarakat kita sendiri pun dah berubah. Bila kita gabungkan ketiga-tiga ni, mesejnya sangat jelas, kita kena berubah kalau tak kita akan tertinggal jauh di belakang. Okey, ini membawa kita kepada cabaran dalaman yang pertama dan mungkin yang paling hangat diperdebatkan. Apa yang lebih penting? Adakah kita nak pelajar kita tahu banyak benda sikit-sikit atau kita nak mereka faham beberapa perkara tu betul-betul mendalam? Ini adalah pertemuan antara apa yang mereka belajar dan bagaimana mereka belajar. Nah, cuba kita tengok pergezaan ni. Di satu pihak, kita ada kurikulum padat. Fokus utamanya habiskan silibus, tak kisah macam mana pun, janji cukup kurum. Hasilnya, pelajar mungkin tahu banyak tapi pengetahuannya cetek saja. Di pihak lain pula, kita ada pembelajaran bermakna. Tujuannya bukan nak kejar silibus, tapi nak pastikan pelajar betul-betul kuasai konsep tu. Hasilnya, kemahiran berfikir aras tinggi atau kebat. Persoalannya, yang mana satu sedang mendominasi bilik darjah kita sekarang? Dan inilah realiti yang berlaku. Guru-guru sendiri rasa tertekan. Bila dah terkejar-kejar nak habiskan silibus, apa yang terkorban bukan saja masa tapi momen-momen oh baru saya faham tu. Momen di mana pembelajaran sebenar berlaku. Jadi, ini bukan isu pengurusan masa semata-mata. Ia adalah isu kualiti pendidikan dan potensi anak-anak kita. Seterusnya, mari kita beralih kepada tekanan kedua yang membentuk kurikulum kita, iaitu satu anjakan strategik yang sangat besar di peringkat nasional ke arah bidang STEM. Kita selalu dengar perkataan STEM ni kan, tapi apa sebenarnya maksudnya? Ia bukan sekadar gabungan empat subjek, sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Sebenarnya ia adalah satu strategi besar negara. Fikirkannya macam ni. Ia adalah pelan untuk membina enjin ekonomi masa depan dengan melahirkan lebih ramai pencipta, inovator dan pakar penyelesaian masalah. Dan keutamaan ini sangat jelas. Matlamat negara adalah untuk memastikan bilangan graduan dalam bidang STEM jauh lebih tinggi berbanding graduan dari aliran sastra. Ini bukan satu kebetulan tau. Ini adalah satu pertaruhan besar negara kita yang meletakkan harapan pada masa depan yang dipacu oleh teknologi. Okey, topik seterusnya ini pula adalah satu perubahan yang sangat radikal. Boleh dikatakan ia satu gegaran dalam sistem pendidikan kita, iaitu pergerakan meninggalkan peperiksaan berpusat yang besar kepada sistem penilaian yang berlaku di dalam bilik darjah. Anjakan ini sangat fundamental. Dulu kita ada UPSR dan PT3 di mana nasib pelajar seolah-olah ditentukan dalam beberapa hari sahaja, sistem yang sangat high stakes. Tapi sekarang semua tu dah tak ada. Fokusnya 100% beralih kepada pentaksiran bilik darjah atau PBD. Ini bermakna penilaian dibuat secara berterusan sepanjang tahun, bukan lagi tertumpu pada satu peperiksaan besar. Secara teorinya, ini nampak bagus kan? Kuranglah stres. Tapi di sinilah cabaran sebenarnya. Memansuhkan peperiksaan tu mungkin senang, yang susahnya nak ubah mindset. Kita dah berdekad-dekad dibesarkan dengan budaya grade A, nombor 1 dalam kelas. Jadi soalan besarnya ialah adakah kita semua guru, ibu bapa, malah pelajar sendiri dah betul-betul bersedia untuk percaya pada sistem yang baru ini. Dan akhir sekali kita lihat pula tekanan yang datang dari masa depan itu sendiri. Macam mana kurikulum kita nak pastikan pelajar kita bersedia untuk dunia akan dipenuhi dengan pengekodan dan kecerdasan buatan atau AI? Kalau dulu asas pendidikan yang paling penting ialah 3M, membaca, menulis dan mengira. Sekarang kita ada asas baru yang tak kurang pentingnya. Kita bercakap tentang pendidikan digital, pengekodan dan juga pemahaman asas tentang AI. Ini semua bukan lagi subjek pilihan untuk mereka yang minat teknologi sahaja. Ia dah dianggap sebagai kemahiran hidup yang kritikal untuk semua orang. Jadi bila kita kumpulkan semua tekanan ini apa yang kita dapat? Bayangkan kurikulum kita ni macam berada di tengah-tengah satu perlawanan tarik tali yang ada empat penjuru. Satu pihak tarik ke arah pembelajaran mendalam. Pihak lain pula tarik suruh habiskan silibus yang padat. Sudut ketiga tarik kuat-kuat ke arah STEM dan sudut terakhir tarik ke arah teknologi baru dan sistem pentaksiran yang berbeza. Memang satu sistem yang sedang berada di bawah tekanan yang sangat hebat. Dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir untuk kita fikirkan bersama. Dengan semua tarikan dari pelbagai arah ni, kalau anda boleh pilih satu sahaja keutamaan, satu perubahan yang paling penting, yang mana satukah agaknya? Apakah perubahan yang paling kritikal untuk menjamin masa depan generasi pelajar kita di Malaysia? Hmm, satu soalan yang besar untuk kita renungkan.